So how much did you spend on your getup? Wow, the other guy spent a few thousand on his. I just started. See you. Saya mengetahui tentang komik Fiesta baru-baru ini sahaja. Sungguh menarik saya melihat orang-orang muda ini berpakaian sebagai komik karakter kegemaran mereka. Walaupun kebanyakan daripada mereka berpakaian daripada komik Jepun, manga dan anime, tetapi ada juga mereka yang berpakaian seperti karakter dari komik Marvel dan DC. Dan ada juga karakter daripada video game dan movie. Saya terjumpa kawan pelukis saya. Saya dapat cam muka dia walaupun dia memakai kostum. Tetapi dia tak recognize saya langsung. I'm Pepper. Oh my god, I'm sorry, I'm so blur right now. Ramai orang membeli kostum mereka secara online tetapi ada yang menjahit kostum mereka sendiri. Setengah kostum pula dibina daripada styrofoam, pad plastik dan kardboard. How long did it take to make this kind of costume? Harga satu set kostum adalah antara RM200 dan RM300, tetapi ada beberapa orang yang sanggup belanja RM1,000 ke atas. Pikachu. Because it's a last minute thing, I just Banyak juga pelukis tempatan membuka gerai kecil untuk menjual komik-komik mereka. Pada pandangan saya, ini adalah satu hobi yang hebat. Saya tak sangka ada begitu ramai peminat komik yang begitu berdedikasi kepada hobi mereka dan sanggup menghabiskan masa dan duit untuk karakter kesayangan mereka.